Alhamdulillah. Baik, saya tak dapat rasa lagi ya, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat dirahmati Allah SWT. Kini tibalah pada acara kemuncak untuk majlis gilang gemilang pada malam ini. Majlis dengan ini menjemput yang berhormat Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang, merupakan pengerusi gagasan, merangkap Presiden Parti Islam Semalaysia PAS untuk menyampaikan syarahan perdana. Dipersilakan. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad نبي الرحمة وعلى آله وأصحابه أفضل الصلوات وأزكى التسليمات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا أهل بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فرمان الله kalau sekiranya penduduk negeri itu beriman dan bertakwa mematuhi perintah Allah meninggalkan larangannya, nasihat kami bukakan kepada mereka keberkatan yang turun dari langit dan keluar daripada bumi, tetapi mereka mendustakannya. Yang Maha Berhormat Datuk Mentara Kanan Timbalan Bersyiam Parti Islam Semalaysia PAS, Timbalan Presiden PAS yang berbahagia, Naib Presiden Ikatan Presiden Parti Berjasa, semua pemimpin parti-parti komponen gagasan sejahtera, pemimpin-pemimpin NGO, NGI, ahli-ahli akademik, wakil-wakil media, hadirin hadirat yang dihormati dan dikasihi sekalian. Mesej Islam yang dibawa PAS bersama gagasan sejahtera, mesej politik Islam yang dipimpin oleh Parti Islam Semalaysia PAS bersama dengan rakan-rakan dalam gagasan sejahtera adalah untuk melakukan perubahan bagi memimpin negara, memperbaiki kerosakan, menjadi penyelamat dan mengemukakan penyelesaian terhadap masalah yang dihadapi oleh rakyat, masyarakat dan negara. Tugas ini adalah berat dan tidak cukup hanya dengan laungan dari retorik politik semata-mata, tetapi
hendaklah diperkuatkan dengan prinsip yang jelas dan pendekatan yang sesuai dengan suasana masyarakat majmuk yang ada dalam negara ini. Perlulah juga kita sedari bahawa Islam telah menunjukkan bahawa punca dan sebab paling utama adalah masalah melencungnya akidah dan rosaknya akhlak. Sehingga institusi kekeluargaan menjadi tidak tenteram. Masyarakat hilang punca. Bernegara dijadikan sebab untuk mengaut keuntungan duniawi, nafsu mengatasi akal dan sebagainya. Tetapi aspek menekankan akidah dan akhlak kadang-kadang tidak diminati oleh setengah masyarakat umum hari ini untuk diselesaikan kerana mereka hanya berfikir mengenai masalah kehidupan yang sangat mendekat dan bagaimana untuk meneruskan kehidupan seharian dengan apa cara sekalipun. Akhirnya, kita hanya bertindak untuk menyelesaikan masalah di depan mata sahaja tanpa melakukan perubahan kepada kemanusiaan, sistem kenegaraan dan kaedah pelaksanaan bernegara. Pada hari ini, saya ingin mengajak para hadirin untuk menginsafi bahawa Malaysia adalah negara berbilang agama kaum etnik yang merupakan satu tapak yang subur untuk membina semula peradaban umat Islam dan sebuah negara Malaysia. Kepelbagaian ini di satu sudut adalah satu cabaran yang rumit dan di satu sudut yang lain adalah suatu kelebihan yang boleh digunakan oleh kita untuk membina sebuah negara Malaysia yang sejahtera dan harmoni. Maka dengan mengembalikan apa yang ada dalam perkara 31 Perlembagaan Persekutuan yang dengan terang menjelaskan bahawa Islam ialah agama bagi persekutuan tetapi agama-agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai di mana-mana bahagian persekutuan. Maka tentunya amalan Islam sebagai agama persekutuan sewajarnya boleh diamalkan dengan aman dan damai di mana-mana bahagian persekutuan. Maka jelasnya, Islam perlulah diberi peranan utama untuk membina Malaysia sejahtera dengan acuan tafsiran yang sebenar dan tidak tersasar. Diasaskan kepada parti-parti politik yang ada di ambang mencapai kemerdekaan. Pilihan raya sebelum kemerdekaan 1955. Yang ada ialah Parti Perikatan, UMNO, MCA, MIC dan PAH satu kerusi. Di masa itu PAH menerima titik persamaan. Tetapi bila sampai pada objektif, berlaku perbezaan pendapat. Malaysia bukan sebuah negara yang gagal. Kita dilempohi dengan berbagai sumber hasil dan potensi yang terbentang luas. Rakyat perlu dibimbing. Pemimpin pula mesti mempunyai akhlak dan keikhlasan serta kemahiran untuk memimpin. Dasar dan hala tuju negara yang cantik sahaja tidak cukup kerana kita memerlukan pelaksanaan dasar negara yang tidak tiris serta jauh dari bercampur dengan rasuah yang membara. Tidak dinafikan
bahawa di waktu kita sekarang, kita sedang berhadapan dengan masalah-masalah besar dalam aspek politik, ekonomi dan sosial. Masalah dalam aspek politik ialah seperti politik wang dan politik kebencian. Masalah dalam ekonomi seperti hutang isi rumah yang semakin membesar dan jurang kaya miskin yang semakin melebar. Termasuklah kos sara hidup yang menekan rakyat terbanyak. Masalah dari segi sosial seperti goyangnya perpaduan kaum, peningkatan kadar jenayah dan keruntuhan moral berleluasa. Kehidupan agama yang dihimpit kiri kanan oleh gaya hidup bebas dan sebagainya. Sebagai ejen yang menggerakkan negara ini, kita juga mempunyai jentera kaki tangan awam, kaki tangan awam, dan kerajaan yang mempunyai kelayakan dan kecakapan dalam melaksanakan tugasnya. Dan juga golongan korporat yang bersungguh-sungguh membangunkan negara. Bukan semua dasar-dasar yang telah digubal oleh kerajaan tidak selaras dengan ajaran Islam dan tidak membawa kebaikan kepada negara dan rakyat. Sekiranya ada dasar-dasar yang tidak membawa kebaikan, maka kita perlu melakukan penambahbaikan supaya ianya akan lebih efisien dan pelaksanaannya yang bebas dari rasuah dan apa juga bentuk penyelewengan. Apa yang positif, yang baik kita kekalkan. Apa yang negatif, yang buruk mesti dihapuskan. Apa yang salah mesti diperbetulkan. Apa yang tak ada diwujudkan. Di waktu ini kita perlu mengakui bahawa pelaksanaan dasar-dasar tersebutlah yang banyak menimbulkan masalah. Penyelesaian kepada perkara tersebut memerlukan sistem semak imbang yang baik, mengurangkan campur tangan politik dan jentera pelaksanaan, dan menanam nilai-nilai murni Islam dalam kalangan pelaksana-pelaksana dasar. InsyaAllah, kita tidak jadi parti yang balas dendam, parti yang geram. Segera diberi kemenangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang baik dikekalkan, yang tak baik dibetulkan. Nabi mengajar kita, khiyarukum fil jahiliyati, khiyarukum fil islami, idza baqahu. Orang yang baik-baik di zaman jahiliyah pun baik juga bersama dengan Islam, kalau mereka adalah orang yang faham. Ketika Islam mencapai kemenangan 1000 tahun lebih yang lalu, Islam tidak menghapuskan semua yang ada dalam tamadun-tamadun lain yang baik. Mana yang tak baik, termasuk yang ditimbulkan di Mekah Madinah, dihapuskan juga. Oleh sebab itu, gagasan sejahtera dan PAS mengambil sikap yang adil dalam berhadapan dengan permasalahan yang dihadapi oleh negara pada hari ini. Antaranya ialah menghormati mandat rakyat yang memberi kemenangan kepada sebuah parti politik memerintah, dan tidak menumbangkan kerajaan melalui cara pintu belakang. B, menyertai pilihan raya sebagai kaedah sebenar untuk menukar kerajaan yang lebih baik, serta mengemukakan dasar dan amalan bernegara yang terbaik melalui manifesto dan tawaran pilihan raya. C, menjadi pembangkang yang matang dan sejahtera di mana mendengar kerajaan dalam perkara yang tidak dipertuduhi
dengan memberi cadangan alternatif. Pada masa yang sama boleh bekerjasama dengan mana-mana pihak dalam perkara kebaikan rakyat dan umat manusia. Dimengelakkan campur tangan asing dalam menyelesaikan kemeluk politik, ekonomi dan sosial negara. Apatah lagi mengundang golongan yang mempunyai rekod jenayah antarabangsa, keras terhadap umat Islam, menceroboh terhadap negara-negara lemah dan sebagainya. I menolak sekerasnya politik fitnah yang membinasakan keharmonian. Sistem pilihan raya di Malaysia mesti diperbaiki proses demokrasinya dengan memberi peluang seimbang kepada semua parti-parti politik untuk berlawan secara sihat di padang yang sama rata atau meraihkan kemenangan. Masih ada ruang yang banyak untuk melakukan penambahbaikan, seperti memberi peluang seksama untuk parti-parti politik berkempen dalam media kerajaan dan mewujudkan batas yang jelas peranan kerajaan peralihan atau caretaker. Gagasan sejahtera perlu diberi peranan yang lebih besar untuk mencorakkan negara Malaysia ke arah kesejahteraan. Rakyat boleh melihat peranan yang dimainkan oleh PAS, Ikatan dan Berjasa serta NGO dan NGI bersama gagasan dalam menangani isu GST, TPPA, DLP dan lain-lain isu dalam negara, serta isu membela nasib rakyat dan Baitul Maqdis. Gagasan berusaha untuk memenangi sebanyak mungkin kerusi yang ditandingi, dan jumlah kerusi yang ditandingi jauh melepasi 112 kerusi, iaitu majoriti muda. Kami sedar bahawa tugas ini sememangnya berat, tetapi akan terus komited untuk bersama kelompok masyarakat tidak berparti, tokoh masyarakat, cendekiawan, ilmuan dan orang perseorangan untuk menambah baik perjalanan negara kita ini. Tugas kita bukan terhenti pada PRU14 semata-mata, bahkan akan berterusan selepas dari itu. Sebagai menunjukkan kesediaan gagasan sejahtera, maka kami telah mengemukakan dokumen-dokumen rasmi yang dihasilkan oleh gagasan sejahtera sendiri atau parti-parti komponen, seperti memerinda gagasan tentang dana politik, barah rasuah dan isu Felda, juga dokumen rasmi yang dihasilkan oleh komponen gagasan seperti resolusi Kongres Rakyat Kebangsaan. Resolusi Kongres Rakyat Negeri-Negeri, dokumen hijau dan wawasan induk negara sejahtera. Hari ini kami melancarkan satu lagi dokumen rasmi, iaitu Manifesto Malaysia Sejahtera. Ringkasannya ialah pada hari ini akan dikemukakan sebuah manifesto nasional peringkat pertama yang mempunyai 9 teras utama, iaitu 1. Mewujudkan pentadbiran yang telus dan beramanah, membasmi rasuah dan menyekat penyalahgunaan kuasa. 2. Meningkatkan pendapatan dan menjana peluang pendapatan baru untuk rakyat marhin. 3. Meredakan kesan inflasi dan kenaikan kos sara hidup. 4. Mengurangkan jurang agihan dan kekayaan ekonomi di antara kawasan bandar dan luar bandar. 5. Meningkatkan kualiti pendidikan ke arah pembinaan modal insan cemerlang. 6. Mengharmonikan sistem perundangan dan pentadbiran negara selaras dengan tuturan syariah. 7. Mengembalikan hak-hak negeri berasas konsep federalisme. 8. Memperkasakan suara rakyat untuk menyuarakan pendapat dan membuat keputusan selaras
dengan tuntunan syurga dan demokrasi. 9. Memperkasakan sistem sokongan sosial kepada golongan yang memerlukan. Adapun penjelasan lanjut mengenai keseluruhan kandungan manifesto akan menyusul di hadapan tuan-tuan, puan-puan yang hadir. Akhirnya marilah kita sama-sama berdoa dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita semua diberikan pertolongan dan panduan oleh Allah dalam kita melaksanakan tugas serta tanggungjawab untuk menjadikan tanah tumpah darah kita ini sebagai sebuah negara yang sejahtera dan harmoni. Cukup sekadar itu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang di atas syarahan perdana yang cukup baik sebentar tadi. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Seri, dan majlis meminta Yang Berhormat Datuk Seri untuk kekal berada di atas pentas untuk upacara seterusnya. Majlis juga dengan ini menjemput Yang Berhormat Fadil Ustaz Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man untuk tampil ke atas pentas. Juga Yang Berbahagia Datuk Seri Badri bin Abdul Rahman, bekal naib Presiden Parti Ikatan. Dan juga majlis menjemput Tuan Haji Abdul Kadir bin Mamat, merupakan Presiden Berjasa yang keselengan untuk tampil ke atas pentas. Majlis mohon kerjasama tuan-tuan dan puan pihak media untuk memberikan laluan, kerana sebentar lagi akan ada 10 orang anak muda yang akan membawa masuk bendera PAS bagi upacara seterusnya. Mengumumkan perarakan masuk 10 anak muda untuk membawa bendera Malaysia ke dalam dewan. Dipersilakan. Tuan-tuan dan puan-puan, kemasukan anak muda membawa bendera Malaysia ini sebagai simbolik kesediaan gagasan sejahtera untuk memerintah Malaysia. InsyaAllah. Takbir. Majlis dengan ini menjemput Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang untuk pelancaran manifesto Malaysia Sejahtera. Dipersilakan.
Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Awang di atas pelancaran manifesto sebentar tadi. Baik, kini tibalah masanya pula untuk pelancaran laman web Malaysia Sejahtera dan juga pelancaran X Gagasan Sejahtera. Silakan. Mohon beri perhatian kepada kedua-dua skrin kanan dan kiri pentas. Seterusnya, pelancaran apps Gagasan Sejahtera. Okey, baik. Alhamdulillah. Maka dengan tayangan video tadi, selesai sudah pelancaran untuk laman web Malaysia Sejahtera dan juga apps Gagasan Sejahtera. Untuk info, tuan-tuan dan puan-puan, laman sesawang bagi Malaysia Sejahtera adalah www.malaysiasejahtera.my. Saya ulang, www.malaysiasejahtera.my. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada 10 anak muda yang membawa bendera Malaysia sebagai simbolik kesediaan Gagasan Sejahtera untuk memerintah Malaysia, insyaAllah. Terima kasih diucapkan. Dan seterusnya kita akan ke sidang media. Justru minta pihak media untuk membuat persiapan untuk atur cara seterusnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada semua para hadirin yang dapat menjayakan majlis pelancaran kita pada malam ini. Sekarang ini kita akan mengendalikan sidang media Gagasan Sejahtera. Bagaimana yang tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum, di hadapan kita adalah Yang Berhormat Datuk Seri Tunku Haji Abdul Hadi Awang, pengurusi gagasan. Yang hormat Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man, timbalan pengurusi gagasan. Bersama kita juga yang berbahagia Datuk Seri Badri bin Abdul Rahman, Naib Presiden Ikatan yang mewakili Tan Sri Presiden Parti Ikatan yang tidak dapat hadir pada malam ini atas sebab-sebab tak dapat dielakkan. Bersama dengan kita juga Tuan Haji Abdul Kadir bin Mamat, Presiden Berjasa. Sebelum saya mengizinkan rakan-rakan media mengemukakan soalan, saya terlebih dahulu menjemput Yang Hormat Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man yang merupakan pengurusi pengubah Manifesto Gagasan Sejahtera PRU14 untuk membacakan sebahagian terutamanya tawaran-tawaran yang dikemukakan di dalam manifesto kita ini. Dengan hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Presiden Presiden Ikatan Presiden Menteri Biasa dan atas lihat. Berikut saya ingin membacakan 20 tawaran utama Manifesto Malaysia Sejahtera. Yang pertama, menghapuskan GST yang membebankan rakyat dan menggantikannya dengan sistem percukaian yang lebih adil seperti cukai atas simpanan korporat dan cukai saham di Bursa Saham Malaysia. Takbir. Yang kedua, menghapuskan hutang peminjam PTPTN yang sedia ada bagi meringankan bebanan anak muda sebagai satu inisiatif permulaan ke arah memberikan pendidikan percuma. Yang ketiga, menyediakan skim bantuan makanan asasi kepada golongan fakir miskin secara bulanan menerusi program itam kebangsaan. Yang keempat, menawarkan bantuan one off atas sekali sebanyak RM2,000 sebagai modal kepada wanita pekerja untuk memulakan kerja daripada rumah mereka. Yang kelima, melaksanakan program bas sekolah percuma untuk membantu ibu bapa meringankan bebanan pendidikan. Yang keenam, memberikan bantuan pembelian kereta pertama di bawah 1,300 kuasa kuda atas 1.3 liter menerusi pengecualian duty excise dan pembiayaan pinjaman tanpa faedah yang Qadul Hasan. Yang ketujuh, mengurangkan harga rumah mampu milik antara RM50,000 hingga RM180,000. Yang kelapan, mengembalikan semula fungsi sekolah berasrama penuh SPP dan maktab rendah Sains Mara sebagai program untuk memperkasakan golongan miskin bandar dan luar bandar. Yang kelapan, yang kesembilan, menstrukturkan semula kadar bayaran tol untuk mengurangkan kos hidup rakyat menerusi semakan semula perjanjian konsesi tol yang melebihi 15 tahun. Yang kesepuluh, mewujudkan pentadbiran Malaysia yang bebas rasuah selaras dengan kehendak dan tuntutan syarak menerusi konsep tadbir urus yang berkonsepkan ubudiyah, mas'uliyah dan itqan
Yang ke-11, memperkasakan peruntukan Islam sebagai agama persekutuan dengan melaksanakan tuntutan Islam sebagai ad-din yang meliputi seluruh aspek kehidupan. Yang ke-12, menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar bagi semua mata pelajaran dalam sistem pendidikan negara. Ke-13, mengembalikan semula kuota di institusi pengajian tinggi awam IPTA bagi mengimbangi jurang pendidikan antara golongan kaya dan miskin serta masyarakat bandar dan masyarakat luar bandar. Yang ke-14, mempertimbangkan semula pelaksanaan dasar pembangunan yang berupaya membasmi kemiskinan dan menyusun semula ketidakseimbangan ekonomi dalam kalangan masyarakat Malaysia. Yang ke-15, membantu kerajaan-kerajaan negeri membuka semula tanah-tanah rancangan pembangunan tanah khususnya bagi golongan muda. Ke-16, membangunkan penempatan baru yang mampu milik bagi generasi kedua dan ketiga Felda. 18, yang ke-17, membantu golongan kurang upaya iaitu OKU menerusi pemerkasaan sistem sokongan berasaskan potensi dan keupayaan diri. Ke-18, wujudkan pusat komuniti keluarga sejahtera di setiap daerah dan lokaliti yang memerlukan untuk beri khidmat kaunseling, perundangan, kemahiran, bimbingan agama dan latihan keibubapaan. 19, menyemak kembali nisbah anggota keselamatan berbanding populasi setempat bagi mengurangkan kadar jenayah. Dan ke-20, menambah bilangan doktor-doktor pakar dan hospital-hospital pakar untuk memenuhi keperluan penduduk berasaskan nisbah yang disyorkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Itulah 20 tawaran utama yang merupakan tawaran yang telah pun diputuskan dalam gagasan sejahtera untuk kita tawarkan kepada rakyat Malaysia menjelang pilihan ke-14, manakala tawaran-tawaran mengikut segmen dan dokumen yang agak tebal akan dikeluarkan ya, bagi memenuhi setiap keperluan-keperluan dalam masyarakat kita. Sekian, terima kasih. Takbir! Terima kasih kepada Yang Berbahagia Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man, Pengerusi Penggubal Manifesto Gagasan Sejahtera Malaysia Sejahtera, yang telah membacakan kepada kita 20 teras utama ataupun tawaran-tawaran utama di dalam manifesto Malaysia Sejahtera. Jadi saya sekarang ini tanpa meluangkan masa membuka persoalan. InsyaAllah kita kendalikan dengan cara yang harmoni, yang aman hari ini. Sama kita ke tiga-tiga komponen gagasan sejahtera. Baik, saya mulakan. Sebelah. Ya. Ya. Minta mic bagi kepada press. Boleh dengar ke? Ini ada mic ya? Tidak. Ya. Siapa ini? Ya, sudah. Okey, silakan. First question. Minta beritahu di mana-mana kalau boleh. Ya, sila. Hi, Dr. Sri. Mr. Joseph dari Sinchu Daily. Sinchu Daily, ya. Ya. So, Dr. Sri, dalam tawaran ke-11, so ini menunjukkan penentuan kita untuk dinaikkan satu negara Islam. So, far, macam mana Dr. Sri menilaikan sama ada tawaran kita ni akan mendapat sokongan daripada bukan Islam. Itu sahaja. Ya, ya, ini. Mana? Tawaran ke-11. Tawaran ke-11. Ya, ya.
Yang pertama perlu memahami kita bertolak daripada pelbagai persekutuan. Islam adalah agama persekutuan. Agama di sini tidak diterjemahkan daripada perkataan religion dalam bahasa Inggeris. Agama daripada adin, termasuk dalamnya religion dan ideologi. Semua perkara yang ada dalam agama, ideologi, ada dalam Islam. Di sini, kita boleh menangani masyarakat majmuk. Bukan sahaja konsep tidak ada paksaan dalam agama. Bukan Islam mengharamkan kita paksa dalam agama. Dalam masa yang sama, mewajibkan kita berlaku adil terhadap semua rakyat. Bahkan dalam kenyataan saya yang lalu, saya pernah menyebut, termasuk dalam pembentukan kabinet, dalam negara yang ditawarkan ini, mengikut Islam adalah ad-din. Menteri kabinet bukan sahaja daripada orang Islam, termasuk kalangan bukan Islam yang terlibat dalam pilihan raya. Dan kita juga menawarkan kerajaan teknokrat, melibatkan tenaga-tenaga pakar dan ilmuwan dalam bidang masing-masing yang boleh dilibatkan di dalam kerajaan. Dalam negara Islam, kita tidak boleh mengharamkan apa yang dihalalkan oleh agama lain. Seperti Arab, Babi, apa sahaja dibenarkan oleh agama dia, kita tak boleh halang. Dengan syarat menjaga sensitiviti hubungan kaum. Ini sangat penting. Bahkan dalam konsep yang lebih luas, di sana ada peruntukan membenarkan kita mengambil cukai dalam perkara yang diharapkan oleh agama kita, diambil cukai dengan cara yang patut dalam perniagaan mereka dan dibelanjakan untuk kepentingan orang yang bukan Islam. Adapun perkara yang halal dalam Islam tidak tertutup pada orang Islam sahaja, boleh dibelanjakan kepada rakyat yang bukan Islam. Ya. Okay, terima kasih. Terima kasih. Ada soalan? Datuk Seri, Anwar dari Pencaharian. Ya. Maknanya hudud masuknya dalam yang sebelas tadi kan? Yang pertama mesti faham apa makna hudud. Hudud ini sempadan. Border, sempadan. Semua agama ada sempadan. Jangan Islam tak ada hudud. Dia mereka pun ada hudud. England ada hudud, China ada hudud. Tapi hudud mengikut kepercayaan masing-masing. Jangan dipahami hudud itu secara yang negatif. Hudud adalah satu undang-undang dalam Islam, undang-undang yang ditetapkan oleh Allah untuk mendidik masyarakat, bukan menghukum masyarakat semata-mata, mendidik. Di mana undang-undang yang mempunyai kehaibatan, kehaibatan yang sukar untuk menjatuhkan hukuman. Tetapi kehaibatan itu boleh mengatasi masalah jenayah, masalah moral. Dalam undang-undang yang berkait dengan penganut agama Islam, kita tetap boleh memaksa orang yang bukan Islam untuk menerima undang-undang yang berkait dengan agama. Sebagaimana tidak ada paksaan dalam agama, maka undang-undang yang berkait dengan agama tak boleh dipaksa berpengaruh agama lain. Kalau dia ada undang-undang pilihan dia sendiri, maka dia boleh pakai undang-undang dia sendiri. Dan di sana ada undang-undang yang sama. Undang-undang hidup bermasyarakat, undang-undang jalan raya, undang-undang perdagangan, undang-undang itu undang-undang yang sama. Tak ada beza. Islam bukan Islam. Di sana ada yang berasingan. Contohnya undang-undang keluarga. Itu dah ada hari ini. Undang-undang keluarga Islam lain. Keluarga yang bukan Islam. Antara Hindu dan Kristian lain. Ini. Ini semua dia ambil kira. Yeah. Okay, next. Okay, sila. Ada bagi mic. Dalam cara
jumlah hutang PT. Ya, walaupun kita tidak ada angka. Sebesar mana sekalipun jumlah itu, kita boleh atasi. Kerana pemerintahan yang kita pimpin tak ada keterisan. Keterisannya tak ada. Bila tak ada keterisan, maka peruntukan cukup. Termasuklah tidak ada penyelewangan apa yang berlaku sejak beberapa tahun yang lalu. Projek yang peruntukan sepatutnya 2 bilion jadi 4 bilion. 6 bilion jadi 12 bilion. Ini menyebabkan keterisan dan kebocoran. Kemudian, menangani hasil-hasil tanpa cukai. Hasil tanpa cukai. Kemudian, hasil cukai tidak membebankan mereka yang miskin, mereka yang tak berada. Ini pendekatan yang kita ambil. Kita pernah memerintah Kelantan selama 27 tahun, ini 28. Dalam keadaan tersekat di kerajaan pusat. Dengan peruntukan yang terhad bagi Kelantan. Kita boleh memerintah dalam masa 27 tahun, 28 tahun. Kerana tidak ada keterisan. Menteri jawab di parlimen. Tak ada pimpah yang dipanggil. Di siasat SPM. Kita memerintah Terengganu. Maka kami perintah Terengganu dalam masa satu penggal. Terengganu ada hasil rentia petroleum yang diberi oleh Petrona di masa itu. Kita hapuskan tol. Kita hapuskan cukai pintu rumah kediaman. Ini rukun hidup. Kita hapuskan cukai peniaga-peniaga kecil. Dan kita hapuskan interest kepada pelajar-pelajar diberi pinjaman. Dan di sana ada beasiswa yang diperuntukkan. Saya lupa nak sebut, seorang menteri MCA, tak silap saya, Yen Yen. Pernah membuat kenyataan, beliau belajar dulu, dibiayai oleh kerajaan Pah Kelantan dalam tahun 60-an. Masa Pah mengatakan Kelantan. Ini menandakan bahawa bukan sahaja orang Islam, termasuk bukan Islam. Ya. Datuk Seri, berkenaan dengan pendidikan, bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar di setiap sekolah, adakah ini bermakna sekolah mula-mula pun akan gunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar? UNESCO telah membuat kajian. UNESCO, badan pendidikan di bawah Bangsa Bersatu, membuat kajian semua negara yang pendidikannya dengan bahasa ibunda mencapai kemajuan. Jerman, Jepun, China, Korea. Negara yang menggunakan bahasa asing dalam pendidikan dia memakan masa yang panjang, merugikan masa. Tidak boleh melahirkan ilmuwan yang mencukupi kerana memakan masa. Bukan bermakna kita menghapuskan pelajaran bahasa asing. Bahasa asing penting untuk menimba ilmu di berbagai pihak. Tetapi untuk mengilmukan rakyat sebanyak-banyaknya, mestilah dengan bahasa ibunda. Bahasa ibunda ini samping bahasa kebangsaan, termasuklah bahasa yang juga bangsa di Malaysia ini. Bahasa Cina, Tamil, bahasa Iban dan lain-lain. Kita tak boleh halang. Ya. Ya. Kadar bayaran tu mesti dikaji semula perundingan antara pihak kerajaan pihak mengenakan tu. Sepatutnya tu makin hari makin turun. Bila dah selesai dihapuskan. Ya. Patutnya begitu. Bukan makin hari makin naik. Ha? Itu yang kita lakukan insya-Allah. Ya. Lasan ada. Sebelah kiri. Ada mak Amin. Datuk Sri, untuk TOW, maksudnya malamat akhir ialah hapuskan TOW lah dan apakah deadline untuk hapuskan TOW? Mungkin ada target 5 tahun kah hapuskan TOW? Itu bergantung kepada kajian melalui perundingan yang dibahas dengan pihak yang berkenaan. Secara mudah, kita pernah hapuskan TOW di Terengganu. Mari kita Terengganu, tahun 1999, ada tu jambatan kuala Terengganu, kita hapuskan.
PAS sebagai kingmaker, PAS boleh kerjasama dengan parti-parti lain. Dengan siapa kita nak kerjasama? Ini tunggu keputusan pilihan hari. Tak tahu lagi kalah menang. Bagaimana dilihat apakah syarat-syarat? Mereka mesti menerima konsep yang kita kemukakan dalam manifesto ini. Mana-mana parti yang boleh menerima pendekatan ini, inilah yang menjadi rakan kita dalam kerajaan. Bila kita jadi kingmaker. Ya. Okey, dua soalan lagi. Ya. Ya. Itu tunggu keputusan pilihan raya. Tak tahu dia dapat berapa kursi. Ada tu si komen yang MB Selangor kata PAS menghina Sultan mengadu isu peruntukan biarkan. Ya. Komen PAS. Ya. PAS menghina Sultan. Kita menggunakan saluran yang betul. Dalam konsep demokrasi negara kita, di mana rukun negara demokrasi negara kita ialah kerajaan dipilih rakyat melalui pilihan raya. Esko kerajaan negeri, menteri besar, sultan sebahagian daripada dunia. Sebahagian daripada dunia. Ha? Sebahagian. Maka kita boleh menghubungkan perkara tentu dengan sultan. Tak jadi salah mengikut amalan negara demokrasi. Ya. Okay, last. Ini adalah ya. Kuat sikit, kuat sikit. Ya. Macam mana kenaikan pelbagai cukai yang Datuk Seri cakapkan tidak akan terbeban kepada rakyat ramai ini? Kenaikan cukai. Ya. Kenaikan cukai. Penghapusan cukai. Banyak yang Datuk Seri cakapkan tadi itu, macam mana dia akan tak terbeban kepada rakyat ramai? Penghapusan cukai. Apa yang berlaku pada hari ini, mengapa kerajaan mengenakan GST? Yang pertama, untuk mengejar mereka yang tak bayar cukai. Yang kedua, melibatkan semua rakyat kena cukai. Walaupun dikatakan ada yang dikecualikan. Tetapi kesan inflasi daripada cukai itu menimpa semua rakyat, barang-barangan yang dikecualikan. Ini yang menjadi masalah. Apa yang berlaku pada hari ini ialah konsep SST yang diamalkan dulu masih banyak kekurangan. Ini perlu dibetulkan. Yang kedua, hasil tanpa cukai. Banyak bocor. Kita semua tahu peristiwa Petronas. Ha? Peristiwa Perwaja dan lain-lain lagi. Kebocoran itu berlaku. Pengalaman kita memerintah Kelantan dan Terengganu, di mana mereka membayar cukai tidak marah bila kita naikkan cukai. Kenapa? Mereka tak bayar rasuah. Bayar rasuah lebih banyak dari itu lagi. Ini yang berlakunya. Ya. Okey, saya minta terima kasih semua kepada rakan-rakan media. Kita akan jumpa lagi dalam waktu terdekat. InsyaAllah. Terima kasih kepada pimpinan kita. Untuk seterusnya, saya serahkan kembali kepada Pak Acara Majlis. Baik, alhamdulillah. Dengan sesi sidang media sebentar tadi, maka selesai sudah majlis kita pada malam ini. Mohon kerja sama tuan-tuan dan puan untuk melancarkan majlis ini, untuk memberikan laluan kepada pimpinan kita, memberikan laluan kepada tetamu yang hadir. Majlis hari ini mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang pertamanya, yang berhormat, Datuk Seri Tuan Guru.